Hey, selamat datang ke channel saya. Ini saya video pertama sekali saya. Jadi saya nak perkenalkan sikit diri saya. Nama saya Muhammad Faiz. Saya adalah bekas pelajar di UiTM Dungun mengambil kursus Diploma Seni Kulinari. Jadi sepanjang PKP ni kan tengah tak ada apa nak buat kat rumah, saya duduk je. Jadi saya decide untuk berkongsi lah sedikit sebanyak ilmu yang saya telah pelajari ya. Saya pun masih student, saya bukannya seorang chef ke apa, tapi memang saya suka berkongsi apa yang saya telah pelajari. Mungkin at the same time saya dapat belajar jugalah daripada kalau ada buat kesilapan ke ataupun kita mencuba menu-menu baru ya. Okey, jadi hari ni saya nak masak sesuatu yang simple kebetulan pula ini memang favourite dish saya bila saya nak makan something simple kat rumah tapi tak boring lah. So hari ni kita nak masak pasta klasik carbonara. Dia Italian dish so ni Italian cuisine. Jadi saya nak mulakan dengan bowl kita punya spaghetti ni. Jadi saya sudah asingkan sedikit spaghetti ni lebih kurang satu portion untuk saya lah. Jadi kalau mana yang nak makan lebih sikit tu atau kurang sikit, itu terpulang. Jadi sebelum tu saya nak garamkan kita punya air ni. Selalu orang letak setakat secubit ni, tak ada function. Dekat Itali dia ada pepatah saya nak sebut nanti berbelit pula lidah. Tapi dia maksud dia as salty as the ocean. So air pasta kita ni mesti masin dia macam masin air laut. Jadi be very generous nampak dia membok-bok bila kita letak garam tu. Dia punya takat diri dah naik Jadi saya boleh grab saya punya pasta ni. Dan bila nak masukkan ke dalam periuk tu kita rabur-raburkan dia. Jangan kat satu tempat je, jangan kalau dia berkelompok tu nanti dia akan very easily stick to each other lah. Betul kat bawah dia pun nanti dia melekat. Jadi right after kita masuk ni, kita guide dia. Bawah tu dah start lembut kita boleh gulungkan dia macam ni. Dia dah masuk semua dalam air. Okey. Tu pasta kita Jadi pasta tu tak perlu letak minyak. Sebab kita nak kanji daripada pasta tu melekat dengan sos-sos kita Sos kita kena melekat kat pasta tu Bila letak minyak nanti kita angkat betul spaghetti ni, kita angkat sos semua jatuh, dapat spaghetti je. So jadi tak biasa makan macam tu kan. Yang penting bila dah masukkan kita kena kacau-kacau sikit. Jangan biar dia duduk sepi kat dalam tu je Kacau sikit, dia insyaAllah tak melekat. Jadi sementara tu saya nak panaskan saya punya periuk ni. Okay. Minta maaf saya pun tak pernah guna induction cooker ni. Jadi first time juga ni. Okay, first tama saya nak tunjuk bahan-bahan saya Ni kita ada 3 clove of garlic untuk klasik carbonara kita ni. Kita ada parmesan cheese. Of course kalau Itali, cheese dengan makanan memang tak boleh dipisahkan lah. Kemudian kita ada 3 biji telur. Okay. Dan sedikit beef bacon. Alright. Kemudian benda basic kita ada seasoning, garam, chicken stock. Dan kita ada dried parsley. PKP ni nak cari fresh parsley pun tak jumpa So ini je yang saya dapat Dan of course kalau Itali, olive oil, very important for the aroma and taste. And black pepper untuk a bit of heat and sharpness to our spaghetti. Jadi mula sekali saya nak potong kita punya ni garlic. Alright. Start potong. Saya nak just hiris je. Okay, saya nak hiris dia. Nampak? Saya bukan nak chop halus-halus ke apa Jadi bila kita chop halus ni, garlic ni dia cepat burn. Jadi bila kita potong tu hati-hati potong ni, make sure kita pisau ni rocking method. Kita biar pisau ni yang buat kerja Okey, bila kita dah ini semua ni, tepikan dulu. So dalam mangkuk kita ni saya minta maaf kalau nampak macam janggal sikit ke, kurang fokus ke kamera ke. Sebab ini memang video pertama saya memang tak biasa lagi nak shooting-shooting Jadi saya ada beef bacon di tangan saya. Beef bacon ni kita nak dadu je. Simple je. Dadu tapi jangan kecil sangat sebab nanti bila dia dah masak pun
dia akan shrink sikit lah. Bila dah kena panas dia akan kecut sikit. So kita dadukan besar sikit. Ni beef bacon ni ikut kalau rasa tak jumpa beef bacon ni. Sebab faham memang susah cari kat kedai-kedai dekat-dekat ni, memang susah nak jumpa Jadi guna apa macam lemak lembu ke, tu pun boleh lah untuk bagi at least ada flavour lah kalau nak cuba dekat rumah tapi tak ada. Ok, sekarang ni saya nak on saya punya stove ni. Ok, saya nak masuk sedikit olive oil Olive oil masuk. Dan kita akan masukkan kita punya beef bacon. Kita masuk beef bacon ni. Kita nak biar dia lama sikit. Kita nak render dia punya fat. And then make sure dia betul-betul crispy Jadi start dengan cold pan pun tak apa. Kita nak render dia punya fat. Okay sekarang ni saya ada Parmesan cheese dan telur. Ini adalah base kepada sos kita Kita tak ada guna cream macam sekarang dah modern, memang orang pakai heavy cream untuk pekatkan sos tu, heavy cream dan cheese. Tapi tak, kita pakai telur dan cheese sahaja. Cara dia saya akan tunjuk lah. Ni telur, saya akan pecahkan 3 biji telur Jadi nak pecahkan telur ni pun dia ada, orang kata, proper method dia lah. Dia jangan nak pecahkan tepi pun ni. Kalau benda tajam kita pecahkan, nanti yang bila crack tu pun dia akan tajam. Dia akan cocok kuning telur kita tu, dia senang pecah. Dia senang pecah, jadi tak elok lah. So the proper method, kita pecahkan dekat flat surface. Macam contoh di chopping board saya ni. Crack dia. Okay. Kalau tak biasa guna dua tangan dulu. Tak ada masalah. Ini semua kita obtain over time Kalau ada sikit kulit telur tak apa, sebab tu kita kena basuh dulu. Lepas tangan kita selalu basuh, ada kain untuk lap. Dan telur kita ni memang kena basuh dulu untuk minimalkan risiko salmonella dan penyakit yang tak diingini Okey, sekarang saya ada cheese lebih kurang 50 gram. Kalau nak kurangkan atau tambahkan, terpulang. Okey, cheese ni saya nak masukkan hampir semualah, nak tinggalkan sikit untuk masa kita garnish nanti masukkan, gabungkan dengan telur ni Okay, saya tinggalkan agak-agak sedikit je lah masa nak garnish nanti Jadi dengan garpu saya ni, kita kacau saudara. Kalau cheese tu guna banyak memang nampak pekat lah. So kita pun akan lebih pekat, dikat, memang menyengatnya. Very delicious very rich and creamy. Sebab tu ini one of my favourite dish kalau nak masak dekat rumah. Ni kita kacau dari sini. Agak-agak dia dah bercampur semua. Kita boleh set aside sekejap. Sambil-sambil tu pasta tu jangan lupa kita kacau sikit, nanti dah mendekat dah susah lah. Semua akan jadi masalah. Boleh nampak beef bacon saya ni memang dah wangi dia dah start naik bau. Tapi dah belum crispy lagi. Kita akan biar sekejap. Kita rasa-rasakan dia. Tadi tu kalau ada sepa-sepa tu, kita boleh lap dulu kemaskan. Dah suka ni kadang dia yang ada sikit, dia pun tak biasa pakai. Kalau lah memang first time pakai benda ni So sementara beef bacon ni dah agak-agak dah naik bau sikit ni kita boleh masukkan kita punya garlic. Masuk awal sikit, tak ada masalah sebab dia kita tak chop halus-halus tau. Kalau kita chop halus memang dia cepat benda Kita masukkan kita punya garlic. Dan dalam pada tu, ni saya punya dried parsley ni. Kita akan buat benda yang simple tapi menarik untuk kita garnish nanti. So for our garnish ni, kita akan masukkan generous amount of parsley. Kita nak buat parsley oil nama dia. And then using olive oil, kita tuang je lah tu. Wah, agak-agak dia tenggelam. Then season sikit dengan salt. Kalau suka aroma white pepper tu boleh pakai. Macam saya selalu pakai
Garam 3 stok untuk menyedapkan lagi Dan kita ambil sudu kecil ni, kita kacau je. Kalau nak buat parsley oil ni tak ada masalah. Kalau pakai fresh parsley boleh, dried parsley boleh. Kalau dried parsley ni dia akan jadi hydrated balik parsley tu dalam minyak kita ni. So apa yang kita buat ni, parsley kita ni akan memberikan aroma, dia punya flavor dan bau dia tu dekat ke olive oil kita ni So dia akan jadi sangat-sangat wangi. Makan nanti memang menyelir kan. Okay, kita beli bacon kita dah wangi. Garlic kita pun nampak dah starting to cook Saya nak alihkan lidah tepi dan check kita punya pasta. So pasta ni penting jangan bagi dia terlalu kembang. Pasta kita kena kenyal. Macam kalau kita makan Maggi pun bukan berkembang, jadi muak. So, the perfect way untuk tahu macam mana kita rasa sendiri. Dah masak kan. So kita boleh rasa dia punya garam. Ni saya dah padamkan api tu. Tak balik kita punya beef bacon di atas ni. So dengan tong dia akan angkat pasta ni. Kita direct masuk ke dalam pan ni. Jangan risau dengan air pasta ni. Sebab air pasta ni kira golden water sangat bernilai Sebab dia ada segala kanji daripada pasta ni sendiri So dia akan memang sedap kita masuk je direct je. Ada air sikit tu tak ada masalah. Air tu pun dia akan jadikan sos kita lagi pekat dan ikat So kita agak-agak satu portion untuk kita makan. Portion saya pun memang besar sikit so kita makan Memang ni pun favourite saya. Kita cuba gaul sikit bagi the whole thing. The whole pasta is coated with the beef bacon fat Kacau dia. Kalau tak biasa kita kacau je lah dengan kita punya spatula kan. Okay, tekan off dia punya ni. Jadi mana sos dia? Sos dia yang kita dah sediakan di sini Kita dah siap saute sikit kita punya spaghetti ni. Kita boleh terus letak kita punya sos telur dengan cheese ni. Okay, make sure padam api dulu. Jangan biar dia terlalu panas pan tu. So nanti telur tu dia akan terus kedel, dia akan berketul-ketul Jadi kita dah keluarkan pada api. Saya tak nak letak kat induction cooker ni sebab dia masih panas kalau kita dah off pun. Nampak ni? Kita letak macam ni. Okay, kita terus kacau. Kacau dia laju. Jangan bagi dia rehat kat dalam ni, dia akan jadi ketul telur. Nampak? Dia sekejap pun dia nampak lah, dia dah semakin pekat Very beautiful. Beautiful The velvety, sausage and creamy. So of course bila dah nak siap ni masakan kita, benda paling penting kita kena rasa. Jadi saya akan letak di sini sekejap. Tak nak dia panas sangat. Kita rasa. Saya akan sisir sikit dengan chicken stock. Ada kurang sikit Tapi selalunya daripada beef bacon ni pun dia dah ada garam. Dan parmesan cheese tu sendiri pun dia dah ada flavour yang agak kuat. Jadi kena hati-hati bila season. So sebab tu dah hujung-hujung ni baru saya season dia. Dan lagi bila di Itali tu dia pakai guanciale. Dia datang daripada peha pork kalau tak silap saya lah. So dia lagi masin dan lebih flavorful. So sebagai seorang Muslim, inilah kita boleh alternatif pakai beef bacon. Pakai benda lain pun boleh. Contoh smoke lamb meat, smoke beef meat, lamb leg ke. So nampak ni, dia dah start jadi pekat So kan saya set saya punya spatula. Ambil saya punya dinner plate ni. Okay, sambil tu kita boleh letak sikit chopping board kita ni untuk plating. Nampak ni. Dan kita letak dalam chopping board ni. Kita ambil tong kita. Untuk plating kita ambil tong kita ni. Kita angkat je scoop dia. Nampak macam ni di atas pinggan.
terpusingkan pinggan tu. Tak perlu pusing pam sangat. Pusing pinggan tu dia akan jadi bergulung lah. Cantik dia tu kan. So pakai hati sikit. Pun panas. Nampak kita punya olive oil dengan parsley dah bergabung. Bila kita plating tu nampak dia telur meriah kan. Tadi nampak macam kosong. Ini telur meriah, dapat rasa olive oil tu dan parsley tu sendiri. Nampak? Bellissimo. Maknanya cantik lah dalam bahasa Itali ya. So lebihan parmesan cheese kita ni kita boleh tabur di atas. Itu yang nampak menjelirakan tu bagi yang suka cheese ni tu cheese lovers boleh taburkan kat atas tu. Dia nampak macam makanan hotel lah. Nampak tak? Kita walaupun kita masak tu simple, kalau boleh kita cuba dapatkan feel hotel tu lah. Kita dapat macam fine dining sikit kan. Baru makan tu pun rasa berselera lebih sikit lah. So tak adalah bosan kita masak kat rumah. So this is my style of spaghetti classic carbonara. Enjoy. Sikit-sikit dapatkan dia punya beef bacon tu sikit. Gulung-gulung dia. Panas hati-hati. Nampak soft dia betul, ikat. Pekat macam tu, very rich and creamy daripada telur dan cheese tu saja. Jadi telur tu make sure jangan berketul. Nampak ni, dia just pekat je ni, jadi likat je ni je. Dah siap saute spaghetti tu, kita terus padam and then gaul. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap kali saya makan ni, I am reminded kenapa makanan ni is my favourite bila saya nak makan benda yang simple ya. Jadi saya nak tunjuk sekali lagi saya punya nasi carbonara ni. Memang betul-betul sedap. Tuan-tuan dan puan-puan di rumah mesti cuba. Okay, for those who are wondering, nampak telur ni macam cair apa, jangan risau. Ini telur ni sebenarnya dah masak. Daripada panas pan kita sendiri, walaupun kita dah padam api, pan tu masih panas. Dan kemudian ada residual heat daripada pasta kita ni sendiri. Pasta ni panas lagi. So in the meantime, telur kita ni sebenarnya memang dah masak. Tapi memang dia nampak pekat macam ni je. Dia tak betul-betul lah. So it's very safe to eat lah, jangan risau. Kalau tak selamat dah, makcik-makcik Itali tu dah tak masak lah benda ni. Okay, jadi saya nak minta maaf kalau ada sikit lebih kurang, minta halal. Ini pun memang video pertama saya. Saya pun tak biasa nak bercakap ni, agak nervous. Saya mengaku jadi kepada viewers saya, makcik-makcik semua, kakak-kakak, abang-abang, student, saya mengucapkan ribuan terima kasih lah kerana support saya. InsyaAllah nanti akan banyak lagi video-video yang lebih menarik akan datang. Nanti kita boleh komen, boleh kritik sikit apa yang rasa boleh diperbaiki, ataupun mungkin nak request makanan, boleh, insyaAllah. Kalau kita ada kesempatan, boleh request apa resipi nak saya masak, saya akan cuba masak walaupun saya tak pernah. Kita akan cuba masak sesama lah, belajar sesama kan. Jadi terima kasih banyak-banyak kerana menonton video saya. Okay, siap.